اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah qulubana wa sudurana wa wassi' asma'ana ala dinika warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Ya Allah, jadikan kami orang-orang yang mendengar nasihat agamamu lalu mengikut kebaikannya. Ya Allah, jadikanlah hati-hati kami suka menghadiri Riyadul Jannah, yakni taman-taman syurga. Kuatkan kefahaman dan pemikiran kami terhadap ajaran Islam. Berilah kekuatan kepada kami menghayati ajaran Islam dalam kehidupan kami bersama keluarga, jiran tetangga serta masyarakat kami. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Para pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini diberi kelapangan masa kepada kita untuk bersama di dalam majlis ilmu dalam usaha untuk mempertingkatkan pengetahuan kita terhadap agama Islam, meningkatkan penghayatan kita terhadap ajaran Islam dan meningkatkan keimanan kita di dalam keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tazkirah kita pada malam ini iaitu
yang bertajuk Pautan Zikrullah siri yang kelima. Ya, bermakna kita sudah 5 kali bersiaran dalam tajuk Pautan Zikrullah, ya, iaitu kita berpaut, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui zikir-zikir yang berpandukan daripada ayat-ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi tuan-tuan para pendengar yang dirahmati Allah, ya, apa tujuannya, ya, kita belajar sesuatu ilmu? Ya, apa tujuan kita belajar sesuatu ilmu? Ya, jadi tak dapat tidak banyak tujuan kita mempelajari sesuatu ilmu. Tetapi semua tujuan-tujuan itu kita satukan lillahi ta'ala. Kita mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat kebahagiaan hidup di dunia dan juga di akhirat. Ya? Jadi kita utamakan niat ikhlas hati kita, segala amal-amal soleh, amal-amal yang tidak bertentangan dengan ajaran Islam, kita katakan di dalam hati kita lillahi ta'ala. Kita tujuannya untuk Allah ataupun kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita sudah bersiaran sebanyak 5 kali dalam tajuk yang sama ini, ya, maka berarti telah beberapa ilmu yang kita pelajari, khususnya contoh-contoh zikir yang digalakkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita nak berzikir, ingat kepada Allah. Bagaimana cara kita nak berzikir? Maka kita bertaut, kita berpaut dengan zikir-zikir yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, secara ringkasnya, kita telah pun mempelajari tentang hadis Nabi, tentang amalan membaca 3 kul, sebanyak 3 kali di waktu pagi. Itu sudah cukup, mencukupi daripada yang lain-lainnya. Maknanya banyak pahala yang kita dapat. Yang kedua, kita telah juga mempelajari tentang kalimah ta'awuz. Kalimah ta'awuz yang dibaca sebanyak 3 kali di waktu pagi, dan diikuti dengan 3 ayat di akhir surah Al-Hasyr, ayat 22, 23 dan 24. Kemudian kita telah pun mempelajari hadis Nabi yang berkaitan dengan zikir subhanallah wa bihamdi, sebanyak 100 kali pada waktu pagi, ataupun pada waktu subuh, subhanallah wa bihamdi. Dan kita juga telah mempelajari hadis Nabi zikir sebanyak 100 kali, iaitu kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu juga ada hikmahnya. Dan kita telah pun mempelajari hadis Nabi tentang zikir yang berbunyi bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Dan kita telah pun mempelajari hadis Nabi tentang zikir kalimah radina billahi wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Ataupun kita menyebut secara peribadi raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasulah. Jadi sudah beberapa hadis yang kita rujuk tentang pautan kita, zikir kita melalui apa yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi angka-angka yang disebutkan oleh baginda, kadang-kadang Nabi menyebutkan 3 kali, kadang-kadang Nabi menyebutkan 100 kali, kadang-kadang Nabi menyebutkan 10 kali, maka adanya hadis-hadis yang demikian, maka kita dapat menentukan berapa bilangan yang perlu kita ikut. Jadi kadang-kadang walaupun Nabi mengajarkan kita membaca 10 kali, tapi kalau kita baca lebih daripada 10 kali, maknanya itu lebih afdal. Kerana lagi banyak zikir kita sebut, lagi banyak pahala yang kita dapat, dan banyaklah dosa-dosa yang diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para pendengar yang dirahmati Allah,
Mudah-mudahan tuan-tuan semua berada dalam kesihatan, sejahtera akal fikiran, fizikal kita, supaya kita dapat beribadah terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai persiapan untuk kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan di akhirat nanti. Tingkatkanlah amal-amal soleh kita, amal-amalan yang baik yang tidak bercanggah dengan ajaran Islam. Dan setelah tuan-tuan mendapat apa yang kita kongsikan dalam tazkirah kita, maka janganlah disimpan begitu sahaja. Ya. Bagusnya kalau kita belajar, kita sediakan buku nota. Kita catat sedikit-sedikit, kemudian kita kongsikan kepada kawan-kawan lain, ahli keluarga kita dan sebagainya. Jadi catatan-catatan tuan-tuan itu bila dikongsikan kepada orang lain dapat membaca dan mengambil manfaatnya, diamalkan, maka tuan-tuan dapat pahala sama banyak seperti mana yang mereka lakukan. Baginda Nabi SAW bersabda, "Ad-dalu alal khairi kafa'ilihi." Orang yang menunjukkan seseorang lain kepada kebaikan, bila orang itu melakukan kebaikan tersebut, maka orang yang menunjukkan itu akan mendapat pahala yang sama banyak. Ya, sama banyak dengan orang yang melakukan. Contoh kalau dalam keluarga kita, kita ibu dan bapa, contoh yang paling ringan, kita ajarkan doa makan umpamanya. Doa sebelum makan, doa sebelum tidur dan sebagainya. Ya ringan-ringan begitu. Jadi anak kita mempelajarinya. Selagi mana anak kita mengamalkan zikir-zikir yang diajar oleh ibu bapa tadi, maka kita dapat pahala sama banyak bagaimana yang anak kita dapat pahala dengan mengamalkan amalan-amalan yang telah ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Ya, nah, okey. Jadi hadis kita pada malam ini, tuan-tuan yang dirahmati, yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu hadis yang ke-16 dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Jadi hadis itu agak panjang. Kita ambil yang begitu penting sebagai panduan kita. Jadi di sini dinyatakan, man qala subhanallahi mi'ata marrah qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha kana afdala min mi'ati badanah. Wa man qala alhamdulillahi mi'ata marrah qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha kana afdala min mi'ata farasin yahmilu alaiha, yakni fi sabilillah. Wa man qala Allahu akbar mi'ata marrah qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha kana afdala min itqi mi'ati raqabatin atau kama qala. Jadi apa makna terjemahan hadis ini? Baginda Nabi SAW bersabda, man qala. Man qala artinya siapa yang berkata subhanallah mi'ata marrah. Siapa yang berkata kalimah subhanallah, iaitu kalimah tasbih, mi'ata marrah, 100 kali. Nabi sebutkan 100 kali. Qabla tulu'i syamsi, sebelum terbitnya matahari. Sebelum terbitnya matahari, wa qabla ghurubiha, dan sebelum terbenamnya matahari. Kana afdala min mi'ati badanah. Jadi pengarang kitab ini telah mentafsirkan mi'ata badanah itu, iaitu sawabuha indallahi ta'ala aksaru min rajulin nahara mi'ata naqatin wa wazza'a luhumaha lil fuqara'i wal masakin. Jadi siapa yang menyebut kalimah subhanallah 100 kali di waktu pagi, di waktu pagi sebelum terbit matahari. Bila terbit matahari? Terbit matahari itu yang dikatakan waktu syuruk. Waktu syuruk.
Jadi kalau dalam jadual waktu sembahyang kita adanya waktu terbit fajar, maksudnya waktu subuh. Kemudian waktu syuruk. Waktu syuruk itu terbitnya matahari. Jadi orang yang sembahyang subuh, lepas sembahyang subuh ada jarak sehingga ke terbit matahari, dia dapat beramal mengucap subhanallah 100 kali. Subhanallah 100 kali sebelum terbit matahari. Wa qabla ghurubiha, dan sekali lagi waktu petang sebelum masuk waktu maghrib. Dia sempat juga menyebut subhanallah 100 kali, kana afdala min mi'ati badanatin. Maknanya pahalanya itu sangat besar. Pahalanya sangat besar dari segi, kalau dibandingkan dengan 100 ekor unta. Jadi pahalanya sangat besar. Kalimah subhanallah. Jadi kalau kita sebut subhanallah ni 100 kali tu tak sampai pun 5 minit. Tak sampai pun 5 minit. Boleh selesai. Itu yang pertama, kalimah subhanallah. Tapi pastikanlah kalimah tersebut disebut dengan tepat. Subhanallah. Perkataan subhana, maha suci Allah. Maha suci Allah. Allah. Lafzul jalalah. Bukannya Allah, L-O-La. Tidak. Tapi alif lam lam ha, di situ bunyinya Allah. Allah. Datangnya dekat dada kita, keluarkan nafas kita. Mudah-mudahan ketika kita menyebut kalimah Allah, bersamanya keluar sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tidak elok yang ada di dalam jiwa manusia. Itu kalimah yang pertama, subhanallah 100 kali. Jadi ketika kita menyebut kalimah subhanallah, kalimah subhanallah di situ yang bermaksud maha suci Allah, maha suci Allah daripada kekurangan ataupun kecacatan. Itu kita sebut subhanallah, maha suci Allah daripada kekurangan, daripada kecacatan dan sebagainya. Kita mensucikan Allah. Jadi apakah contoh-contoh kekurangan-kekurangan, kecacatan-kecacatan yang didakwa oleh manusia? Ada manusia yang menyatakan kecacatan Allah, kelemahan Allah, kekurangan Allah. Contohnya, ada yang menyatakan Allah itu kekuatannya terbatas. Kekuatan Allah terbatas. Sehingga hari ini ada orang yang nak mencabar kuasa Allah. Allah mentadbir bumi, maka ada manusia yang cuba untuk mentadbir bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini dengan sebab kepandaian mereka. Mereka tidak ingat, mereka tidak menyedari bahawa kepandaian yang mereka miliki itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan kepandaian itu, manusia melakukan kezaliman kepada manusia yang lain. Jadi ada yang menyatakan Allah lemah. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan di dalam Al-Quran, wa huwa ala kulli syai'in qadir, iaitu Allah Tuhan yang menguasai segala-galanya. Itu kita orang Islam yakin bahawa Allah Maha berkuasa. Ini contoh kecacatan yang dikenakan kepada Allah. Allah bersifat lemah. Antara kekurangan atau kecacatan lagi dakwaan manusia kepada Allah, mereka mengatakan Allah itu mempunyai anak. Mereka mengatakan para malaikat itu anak-anak perempuan Allah. Mereka mengatakan Nabi Isa alaihissalam itu anak Allah dan sebagainya. Banyak dakwaan-dakwaan khususnya dari kalangan bangsa Yahudi dan Nasrani ini yang menyatakan kelemahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagi orang Islam, orang yang beriman kepada Allah, yang membaca Al-Quran, maka kita akan jumpa ayat lam yalid wa lam yulad.
Allah itu sifatnya tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Ya, Allah tidak melahirkan anak dan Allah tidak dilahirkan oleh sesiapa. Allah Maha Berkuasa. Jadi kita orang Islam beriman dengan ayat Al-Quran bahawasanya Allah itu tidak diperanakkan dan tidak melahirkan anak. Maka inilah pegangan kita. Jadi kita sucikan Allah daripada kekurangan-kekurangan yang didakwa oleh musuh-musuh Allah, ya, dan juga musuh kepada umat Islam. Begitu juga kalau kita mengkaji dalam Al-Quran, ya, Allah sangat sayang, Allah sangat suka kepada orang-orang yang baik. Ya, seperti mana Allah menyatakan, Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka, Allah sayang orang yang baik-baik. Ya, jadi apa dia sifat-sifat, ciri-ciri orang yang baik-baik? Bila Allah sayang orang yang baik, artinya Allah benci kepada manusia yang memiliki sifat yang tidak baik, memiliki akhlak yang bercanggah dengan syariat Islam. Jadi kalau kita dalami Al-Quran, maka kita akan jumpa apa bentuk-bentuk sifat-sifat manusia yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita simpulkan bahawa Allah tidak suka kepada hamba-Nya yang melakukan maksiat, yang melakukan dosa dan tidak mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan Allah Maha Pengampun. Banyak mana dosa yang kita buat, bila kita bertaubat kepada Allah, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar, semuanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana Allah bersifat Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Itu antara sifat-sifat yang mulia, yang cukup sempurna bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi antaranya lagi, bila kita kata subhanallah tadi, kita mensucikan Allah daripada sifat-sifat yang tidak bagus. Jadi Allah suka orang-orang yang bersabar. Artinya Allah tidak suka dengan orang yang tidak sabar. Kerana orang yang tidak sabar ini, kadang-kadang mereka sanggup melakukan perkara-perkara yang melampaui batas, yang bercanggah dengan ajaran Islam. Jadi Allah suka orang yang sabar, seperti mana Allah menyatakan dalam Quran, Innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Para pendengar yang dirahmati Allah, itu sedikit kupasan tentang kalimah subhanallah. Kita mensucikan Allah daripada perkara-perkara yang tidak layak bagi Allah. Daripada perkara-perkara yang menampakkan kelemahan Allah. Sebab Allah tidak mempunyai kelemahan. Itu yang pertama. Kalimah subhanallah diamalkan 100 kali di waktu pagi sebelum terbit matahari dan di waktu petang sebelum terbenamnya matahari. Jadi tak lama tuan-tuan, 100 kali itu tak lama, tak sampai 5 minit pun kalau kita membaca. Dan pastikanlah bacaan zikir kalimah tersebut kita baca dengan sungguh dan kita fahamkan maknanya, dan insya-Allah kita dapat menghayatinya dalam kehidupan. Macam mana kita menghayati dalam kehidupan? Iaitu kadang-kadang apabila kita terkejut umpamanya, maka kita mudah keluarkan ucapan subhanallah. Kita nampak sesuatu yang pelik umpamanya, mudah kita mengucapkan subhanallah. Jadi bukan mesti di atas tikar sembahyang saja. Bukan mesti sebelum terbit matahari saja kita dituntut membaca tasbih itu, tetapi kita boleh baca bila-bila saja kalimah tasbih di tempat-tempat yang sesuai. Cuma yang lebih afdal iaitu sebelum terbit matahari. Tak kiralah sama ada kita nak duduk di atas tikar sembahyang ataupun pagi itu barangkali kita nak pergi ke tempat kerja. Dalam perjalanan itu kita dapat membaca subhanallah 100 kali mengikut bilangan yang telah ditentukan oleh baginda Nabi SAW. InsyaAllah akan ada manfaatnya.
Kemudian kalimah yang kedua, Alhamdulillah. Siapa yang menyebut kalimah Alhamdulillah 100 kali sebelum terbit matahari dan sebelum terbenam matahari. Berapa kali? 100 kali. Apa faedahnya? Maka kata baginda Nabi SAW, afdala min mi'ati farasin yahmilu alaiha ya'ni fi sabilillah. Jadi 100 kali kalimah Alhamdulillah. Kalimah Alhamdulillah itu dikatakan kalimah tahmid. Kalimah kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah maksudnya segala pujian untuk Allah. 100 kali disebutkan, maka itu lebih afdal daripada 100 ekor unta yang dibawanya di dalam peperangan. Bawa 100 ekor unta perang. Simpulan kaya raya dan dihadiahkan 100 ekor unta dalam peperangan sebagai hadiah. Nak dibandingkan pahala orang yang sedekah 100 ekor unta untuk perang sabilillah, maka pahalanya lebih besar dengan amalan kalimah Alhamdulillah sebanyak 100 kali. Jadi sekarang kita nak derma 100 ekor unta untuk perang sabilillah, nampaknya macam tak ada berpeluang. Lagi-lagi dekat Malaysia ni kurang sangat ekor kuda perang. Kuda yang dilatih untuk peperangan. Jadi kekurangan kuda ni tadi, maka menyebabkan kita tak ada peluang untuk bersedekah 100 ekor unta untuk bawa perang sabilillah. Jadi tak apa, kita boleh dapatkan pahalanya itu lebih besar lagi dengan mengucap kalimah tahmid, iaitu Alhamdulillah. Alhamdulillah sebanyak 100 kali. Jadi itu bergantung kepada kita, tuan-tuan para pendengar yang dirahmati Allah. Dan baiknya kalimah zikir yang kita baca itu, biarlah kita memahami maknanya. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Jadi tentang kalimah Allah ni tadi, Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah segala pujian bagi Allah. Jadi bolehlah juga kita ucapkan. Bila kita sebut Alhamdulillah, kita iringkan dengan sebutan asyukru lillah. Syukur kepada Allah. Kita dapat sesuatu yang baik daripada si fulan. Pemberian yang baik daripada si fulan. Maka kita sebut Alhamdulillah. Segala pujian bagi Allah. Orang memuji kita baik umpamanya. Orang memuji kita kerana sopan umpamanya. Orang memuji kita memiliki akhlak yang baik dan sebagainya. Maka kita sebut Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Maka sudah tentu kita mendapat pahala. Kita ni dituntut, tuan-tuan dan perempuan sekalian, kita dituntut melakukan kebaikan. Jadi bila kita berzikir kepada Allah ini, artinya ucapan kita mengeluarkan ucapan-ucapan yang baik. Dan ucapan yang baik itu pastinya akan mendatangkan pahala dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan menghapuskan dosa kita. Jadi Allah tak suka hamba-Nya yang mengeluarkan ucapan-ucapan yang tidak baik. Ucapan-ucapan yang berbentuk penghinaan, menjatuhkan maruah. Sebagai seorang pendakwah, dia menyebarkan ajaran Islam. Niatnya ikhlas kerana Allah untuk membawa manusia yang mendengar supaya dapat manfaat daripada apa yang disampaikan itu, perkara yang benar. Jadi janganlah kita kutuk-kutuk para pendakwah kita. Kita tuduh dengan kalimah-kalimah yang tidak sempurna. Sedangkan kita ini siapa? Wal-iyazbillah. Sedarlah. Allah sayang orang-orang yang berilmu. Allah benci orang-orang yang jahil. Bacalah Quran. Kita akan jumpa Al-Quran. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Wahai Muhammad,
Tanyakan kepada manusia, adakah sama orang berilmu dengan orang tidak berilmu? Jawapannya sudah tentu tidak sama. Kita tuan-tuan dan perempuan sekalian, para pendengar yang dirahmati Allah, sejauh mana ilmu kita? Ilmu yang mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu agama Islam ini perlu dipelajari, perlu dihayati, perlu difahami. Bukan sekadar belajar tapi tidak faham. Atau bukan sekadar belajar, faham tapi tidak dihayati dalam kehidupan. Jadi janganlah kita sekali-kali menghina para ulama yang berada di atas landasan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Siapalah kita ni? Jadi kalau kita memiliki akhlak yang baik, orang-orang alim insya-Allah akhlaknya baik-baik. Kalau ilmu yang mereka miliki tadi itu memang ilmu yang dipelajari ikhlas kerana Allah dan untuk disebarkan kepada masyarakat. Jangan kita masuk dalam kumpulan orang yang suka menghina, mencerca, mencaci para alim ulama. Sedangkan ulama-ulama itu apa kata baginda Nabi? Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Pewaris Nabi yang mewarisi ilmu-ilmu yang disampaikan oleh baginda Nabi SAW. Tiba-tiba kita senang menuduh orang-orang alim itu sebagai lebay bodoh lah, tok guru itulah, tok guru inilah, yang mencaci merupakan kalimat-kalimat cacian. Jadi tuan-tuan, beristighfarlah banyak. Gunakanlah lidah kita ni. Takut kalau kita buat tuduhan-tuduhan palsu, menghina alim ulama, kalau didoakan keluarnya lidah, tak boleh berbicara, terjadi sengitnya, herutnya mukanya, mulutnya tadi umpamanya, dengan sebab doa daripada orang-orang yang dihina dan sebagainya. Bertaubatlah kepada Allah, banyakkan kita mengucap Astaghfirullahalazim. Jadi kalimat Alhamdulillah itu artinya kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Banyakkan kalimah Alhamdulillahilhamdulillahilhamdulillah. Contoh, kita ambil 3 kali kita sebut, lepas tu kita berhenti. Alhamdulillahilhamdulillahilhamdulillah. Alhamdulillahilhamdulillahilhamdulillah. Dapat membacanya dengan tajwid yang betul. Kita ada, setiap jari kita ni ada 3 ruas. Ini hikmahnya. Allah jadikan setiap jari ada 3 ruas itu. Jadi kalau satu jari 3 ruas, 10 jari kita ada 30 ruas. Jadi bila kita nak bertasbih, kita tengok bagaimana baginda Nabi SAW mengajarkan tasbih kepada Fatimah, kepada Sayyidina Ali. Untuk mendapatkan kekuatan, kamu bertasbih, bertahmid, bertakbir sebanyak 33 kali sebelum tidur. Itu Nabi ajarkan kepada Sayyidina Ali. Satu ketika Sayyidina Ali karramallahu wajhah bersama isterinya Fatimah binti Rasulullah. Mereka datang bertemu Rasulullah, minta pandangan Rasulullah. Bagaimana kalau Sayyidina Ali dan Fatimah tadi mengambil pembantu rumah untuk membantu mengurus rumah tangga. Sebab katanya kepenatan. Jadi Nabi ajarkan, kalau kamu membaca Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar 33 kali, itu akan mendapat kekuatan seperti tenaga seorang pembantu rumah. Itu yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Jadi yang Nabi ajar bukan hanya sekadar kepada Sayyidina Ali dan Fatimah saja, tetapi manfaatnya untuk diguna pakai oleh umat baginda Nabi SAW. Itu tadi tuan-tuan, banyakkan kalimah Alhamdulillah. Okey. Kemudian yang ketiga, kata baginda Nabi SAW, man qala Allahu Akbar mi'ata marrah qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha kana afdal
min itqi mi'ati raqabatin. Nah, alhamdulillah. Siapa yang menyebut kalimah Allahu Akbar. Nah, Allah yang Maha Besar. Ini namanya kalimah takbir. Allah yang Maha Besar. 100 kali sebelum terbit matahari dan sebelum tenggelamnya matahari. 100 kali. Maka faedahnya lebih besar daripada membebaskan 100 hamba saya. Membebaskan 100 hamba saya. Apa itu hamba saya? Sekarang ni kita tak jumpa lagi istilah. Tinggal istilah saja hamba saya. Tetapi yang disebut hamba saya itu sekarang kita dah tak jumpa. Dulu di zaman awal-awal Islam, di zaman baginda Nabi, apabila berlaku peperangan mempertahankan agama Islam, serangan daripada orang kafir. Jadi kalau musuh Islam dapat ditawan, maka musuh itu dijadikan hamba. Dijadikan hamba. Jadi hamba dibagi-bagi kepada sahabat-sahabat di saat itu. Dan hamba ini akan dibawa balik duduk bersama dengan sahabat. Makan, minum, dia kena berkhidmat kepada majikannya, yakni kepada sahabat-sahabat tadi yang dapat menguasai hamba. Jadi itu di peringkat awal Islam dulu adanya istilah hamba. Bila dapat tawanan perang, maka para sahabat bermesyuarat di dalam masjid bersama Rasulullah di saat itu. Apa yang nak dilakukan ke atas hamba-hamba ini? Ada yang mencadangkan supaya mereka mengajarkan ilmu kepada anak-anak orang Islam. Ada yang mencadangkan supaya dijadikan tebusan kepada keluarga mereka dan sebagainya. Itu di saat itu adanya hamba. Tapi sekarang sudah tidak ada lagi istilah maksud hamba itu tadi siapa dia. Jadi maksudnya nak cari 100 hamba, kita nak merdekakan dia, nak bebaskan dia daripada tuannya, sangatlah susah tuan-tuan. Lebih-lebih lagi tidak ada peperangan lagi di saat ini. Jadi maka ada amalan yang pahalanya lebih tinggi nilainya daripada memerdekakan 100 orang hamba itu tadi. Iaitu dengan menyebut kalimah takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Sekurang-kurangnya 33 kali yang diajarkan oleh Rasulullah. Dan bagusnya jadikan amalan 100 kali. Jadi kalau kita nak baca 100 kali itu, bukan mestinya di atas tikar sejadah itu terus 100 kali. Yang pentingnya tempoh sebelum terbitnya matahari itu, menjelangnya subuh sampai terbit matahari, itu ada masa lebih kurang 1 jam 10 minit lebih kurang. Sedangkan kalimah tasbih, tahmid dan takbir ini kalau kita sebut 100 kali tadi, tidak pun mencapai masa sehingga 5 minit untuk satu-satu kalimah tersebut. Jadi ini terpulang kepada individu Muslim itu. Kita nak cari nikmatnya. Sudah tentulah bila kita berzikir dengan bilangan yang banyak, kita akan rasa nikmatnya insya-Allah. Antara nikmatnya, kita akan mengalirkan air mata taubat insya-Allah. Badan segagah-gagah badan. Tapi bila berzikir menusuk hati, dapat menggerakkan hatinya tadi dengan perasaan yang dekat dengan Allah sehingga mampu mengalirkan air mata. Kita bagaimana tuan-tuan? Pernah tak kita capai bila kita berzikir kepada Allah sampai menitiskan air mata? Muhasabah diri kita. Kalau kita dah dapat nikmatnya, maka memang itulah satu daripada caranya. Kita nak melembutkan hati kita dengan banyakkan menghadiri majlis ilmu. Kita nak lembutkan hati kita dengan banyakkan berzikir, banyakkan baca Quran, banyakkan selawat kepada Nabi dan menyebut kalimah-kalimah lain yang boleh
yang boleh mendatangkan kita punya fokus kita tadi kepada zikir tadi, kita dapat menghayati sehingga dapat mengalirkan air mata. Ya, ada orang yang boleh menangis ketika berdoa. Memang itulah yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nangislah kamu ketika kamu berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ikhtiarkan bagaimana kita akan mengalirkan air mata. Tapi kalau hati kita keras, hati kita banyak dosa, kita tak suka bertasbih, tak suka beristighfar dan sebagainya, ini yang kita bimbang. Bila hati kita keras, hati kita banyak dosa, hidayah Allah susah nak menembusi hati kita. Bila hidayah tak dapat, maka lidah kita mengucapkan kalimah-kalimah yang tak baik. Anggota badan kita melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan Islam. Tapi kalau orang yang dapat hidayah, Masya Allah, hatinya lembut, maka mudah untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Itu kita nak cari nikmatnya hidayah Allah. Jadi Nabi ajarkan kepada kita, mohonlah doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dua perkara yang penting, hidayah dan taufik. Taufik dan hidayah perlu kita cari, kita mohon daripada Allah. Bila kita dapat hidayah, kita nampak perkara-perkara yang baik. Tetapi belum tentu kita sanggup melakukan sebab kita tak dapat taufik. Jadi kita minta dengan Allah taufik dan hidayah. Hidayah itu petunjuk Allah. Taufik itu kekuatan untuk kita laksanakan petunjuk itu. Petunjuk pautan zikrullah. Jadi kita dapat manfaatnya insya-Allah. Waktu bila yang afdalnya kita menyebut. Dengan kita memberi fokus tadi, ilmu kita bertambah dan insya-Allah pahala kita juga bertambah. Jadi kita berpaut dengan zikir-zikir yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melunakkan hati kita, melembutkan hati kita. Tadi kita pun dah berdoa, Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Allah, jadikan kami dari kalangan orang-orang yang mahu mendengar nasihat-nasihat agama. Siapa yang nak menyampaikan nasihat agama? Dah tentu orang yang ada ilmu tentang agama. Cuma tak mesti dia belajar sampai tahap universiti, baru dia boleh menyampaikan agama. Bukan itu kepastiannya. Jadi kata baginda Nabi, balighu anni walau ayah. Hendaklah kamu sampaikan apa yang kamu dapat daripada aku walaupun satu ayat. Walaupun satu ilmu pengetahuan. Kamu kena sampaikan. Balighu, sampaikan. Ini perintah Allah. Bukan kita suruh sampaikan perkara-perkara yang kecil. Perkara-perkara yang salah. Kita disuruh menyampaikan perkara yang hak. Yang hak di sisi Allah. Yang benar di sisi Allah. Walaupun kadang-kadang tidak disukai oleh manusia yang lain. Maaf tuan-tuan. Kita tengok dalam surah As-Saff. Surah As-Saff ayat yang ke-9. Apa kata Allah? Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Allah yang mendatangkan Rasul untuk memberi penerangan, pencerahan terhadap ajaran Islam. Walaupun dibenci oleh orang-orang musyrikun. Jadi dalam sejarah Islam dah membuktikan orang yang bercakap tentang Allah akan dibenci oleh orang-orang kafir, orang-orang yang menyengutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Confirm. Buktinya zaman Nabi lagi dah ditunjukkan. Bila Nabi menjadi Rasul, mula bercerita tentang agama Islam, mulalah Nabi dibenci oleh sebahagian orang Arab di saat itu. Jadi hari ini tuan-tuan, kalau kita bercakap benda yang hak, yang benar di sisi Allah, memang pasti kita ada musuh
ada yang tidak menggembari dengan apa yang kita sampaikan. Wallahu a'lam. Mohonlah kepada Allah. Ya Allah, jadikanlah kami dari kalangan orang-orang yang mahu mendengar nasihat daripada ustaz-ustaz yang lurus di jalan Allah, daripada orang yang baik-baik, yang suka berkongsi tentang ilmu Allah. Jadi berhati-hati. Berhati-hati dengan rakan-rakan kita. Dalam Quran juga ditunjukkan kepada kita siapa orang-orang yang layak kita bersahabat dengan mereka. Cari dalam Quran. Orang yang layak kita cari untuk jadi sahabat pertama di kalangan para nabi, di kalangan para rasul, di kalangan para siddiqin yang imannya benar, Islamnya benar. Disuruh cari sahabat juga orang-orang yang sifatnya ada syuhada, menuju ke jalan Allah. Dan yang terakhir Allah sebut dalam Quran itu ialah orang-orang soleh, wassalihin. Carilah ataupun bersahabatlah dengan orang-orang yang soleh. Ulaika, mereka itulah yang layak untuk kita jadikan teman. Itulah panduan kita. Jadi kita tak mahu bersahabat dengan orang-orang yang jahil tentang agamanya dan tidak mahu mempelajari ilmu agama. Yang jahil, tapi kalau dia nak belajar ilmu agama, maka kita bimbinglah mereka. Kalau yang jahil, tidak mahu belajar ilmu agama, bahkan menghina Islam, menghina Allah, menghina para rasul, menghina para alim ulama', maka mereka akan mendapat azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebagai panduan kita di dalam Al-Quran. Allah menyebutkan siapa orang-orang yang sepatutnya kita bersahabat dengan mereka. Okey. Jadi antaranya ialah orang-orang yang kita nak bersahabat tadi, termasuklah orang yang suka menyebut kalimah subhanallah, suka menyebut kalimah alhamdulillah, Allahu Akbar. Itu semua bentuk-bentuk zikir. Dengan zikir-zikir itu insya-Allah hati kita menjadi bersih, hati kita menjadi lembut. Bila hati kita jadi lembut, mudah dapat hidayah Allah, dan hidayah inilah yang akan menggerakkan kita untuk melakukan kebaikan. Hidayah inilah yang memberi semangat kepada kita untuk melakukan kebaikan. Disokong dengan taufik Allah, kekuatan yang Allah beri, maka kita dapat laksanakan apa yang telah kita dapat. Kalau Allah dah menyatakan melalui lisan Rasulullah, orang yang mengucap tasbih, tahmid dan takbir itu akan ada manfaatnya untuk kehidupan dunia dan akhirat. Kita sudah mengetahui begitu. Hidayah kita dah dapat dan Allah berikan kita taufik, insya-Allah. Mulai esok umpamanya kita berazam malam ini, mulai esok sebelum terbit fajar, sebelum terbit matahari, sebelum terbit matahari kita sudah dapat berzikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Sebagian pendapat ada menyatakan, sebagian hadis Nabi menyatakan Allahu Akbar itu 34 kali. Jadi ada pilihanlah kita. Nak 33 kali ataupun 34 kali. Jadi ini sebagai panduan kita. Jadi hidayah Allah Subhanahu Wa Taala tadi, petunjuk Allah, kalau kita mempelajari dalam kitab tafsir Ibnu Katsir umpamanya, di situ dinyatakan ada 5 bentuk hidayah. Kanak-kanak dari bayi lagi, Allah dah bagi dia hidayah. Namanya hidayah gharizah. Bila dia rasa lapar, Allah bagi hidayah kepada bayi tersebut, menangis. Maka ibunya fahamlah anak itu menangis. Ataupun mereka sakit, Allah bagi hidayah gharizah, mereka menangis. Maka fahamlah ibunya anak itu sakit dan sebagainya. Jadi ada 5 bentuk hidayah ni tadi. Jadi dalam hidayah-hidayah itu termasuk hidayah agama. Hidayah agama. Orang yang dapat hidayah agama, maka mereka akan memilih agama Islam sebagai anutannya. Dan mereka akan laksanakan isi kandung
agama berpandukan dengan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang diturunkan oleh Allah tentang agama Islam itu, yang disebut maqasid asy-syar'iyyah, tujuan syariat Islam diturunkan. Pertama, untuk menjaga agama. Yang kedua, untuk menjaga akal. Yang ketiga, untuk menjaga jasad. Yang keempat, untuk menjaga harta. Yang kelima, untuk menjaga keturunan. Ini 5 perkara yang perlu difahami oleh umat Islam. Dan syariat Islam yang diturunkan ke bumi ini, kebanyakannya bercanggah dengan keinginan hawa nafsu. Jadi laula al ulama lasaran nas kal bahaim. Dalam sebuah kitab tu menyebutkan, kalau tidak ada alim ulama, maka manusia akan menjadi seperti binatang buas. Mereka akan mengikut hawa nafsu mereka seperti harimau, kekuatannya, maka dia akan menzalimi binatang-binatang lain untuk makanan buruannya. Itu contoh. Jadi banyak sifat-sifat binatang. Ular sawa, ular tedung, binatang-binatang yang berbisa. Lihat tuan-tuan bagaimana mereka menangkap mangsa mereka. Dengan keadaan yang ganas dan sebagainya. Jadi syariat Islam ini diturunkan untuk mendidik nafsu manusia. Allah bagi kita 5 jenis nafsu. Satu daripada 5 itu namanya nafsu ammarah. Keinginan hawa nafsu yang mengajak kita melakukan perkara yang bercanggah dengan Islam. Satu aja tu. Nafsu amarah yang merosakkan manusia. Jadi inilah pentingnya Al-Quran. Inilah pentingnya amal soleh. Inilah pentingnya kefahaman Al-Quran yang membimbing kita. Mengawal nafsu kita. Berjudi, seronok berjudi. Dapat keuntungan berlipat kali ganda. Tapi Islam haramkan. Kenapa? Kerana mendatangkan mudarat. Minum arak. Barangkali seronok minum arak, kata si Fulan. Sebab menghilangkan kerunsingan. Tetapi banyak buruknya. Arak itu tadi banyak buruknya daripada manfaatnya. Dengan sebab dia minum arak, dia mabuk, hilang kewarasan akal. Lalu dia memandu, menyebabkan dia berlanggar. Dan pelanggaran itu melibatkan keluarga lain umpamanya. Dia satu orang menghentam satu kereta, satu keluarga, mati satu keluarga disebabkan dia yang minum arak mabuk tadi. Ini sepatutnya umat Islam kawal, menjaga, jangan membenarkan aktiviti-aktiviti yang ada unsur arak ini tadi. Selamat kita kalau kita mengikut Islam, mengikut panduan Al-Quran. Jadi sangat besar kebaikan Al-Quran kepada manusia. Beruntunglah siapa yang bersahabat dengan Al-Quran, maka mereka akan mendapat syafaat daripadanya dengan izin Allah untuk mendapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Muhasabah diri kita tuan-tuan, jangan sampai kita tinggalkan membaca Al-Quran. Pastikan setiap hari dalam kehidupan kita, kita uruskan masa kita. Berapa minit untuk kita membaca Al-Quran. Uruslah masa 24 jam itu dengan sebaiknya. Jangan semata-mata urus tentang keduniaan saja. Kita kena urus masa dengan baik. Bukan masa yang nak urus kita. 24 jam tadi, kalau kita lihat berapa minit saja kita bersama Allah, melalui solatnya 17 rakaat, lebih kurang 17 minit saja. Secara kasar, ada orang yang lebih daripada itu dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi beruntunglah orang yang dapat membersihkan jiwanya daripada kezaliman-kezaliman terhadap diri sendiri. Qad aflaha man zakkaha. Akan beruntunglah orang yang dapat menyucikan dirinya tadi dengan amal-amal soleh, dengan pembelajaran agama, dengan amalan-amalan zikir dan sebagainya. Mereka nanti akan dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qad khaba man dassaha. Akan tetapi rugilah
orang yang mengotori jiwanya, tidak mahu bertaubat kepada Allah, tidak mahu mencari ilmu agama, untuk mencari kebahagiaan, mencari keredaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu kalimah yang ketiga, disebut Allahu Akbar 100 kali, maka pahalanya lebih besar daripada memerdekakan 100 orang hamba. Itu antara 3 lagi kalimah zikir yang selayaknya kita amalkan dalam kehidupan kita. Jadi kita telah pun dapat beberapa kali tentang kalimah zikir. Jadi bagusnya tuan-tuan catatlah. Setelah mendengar tazkirah melalui channel ini, buatlah nota supaya kita dapat amalkan sebagai panduan yang lebih jelas. Itu antara SOP ataupun adab kita belajar. Kita perlukan catatan untuk mencatat apa yang kita dapat daripada hasil pembelajaran kita bersama di saat itu. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan saya berusaha untuk mempertingkatkan diri saya di dalam penghayatan Islam, dan saya juga mengajak tuan-tuan sama supaya dapat mempertingkatkan penghayatan Islam kita. Mudah-mudahan kita dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dengan amalan-amalan zikir yang kita ikut, kita amalkan berpandukan daripada ajaran Rasulullah, mudah-mudahan kita antara orang yang awal-awal akan dipanggil oleh baginda Nabi untuk mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan kita akhiri sedikit dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khotoya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa ahli keluarga kami, dosa jiran tetangga kami, dosa sahabat-sahabat kami, dosa ibu bapa kami, dosa guru-guru yang pernah mengajar kami, ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, masukkanlah kami di kalangan orang yang sentiasa mendapat taufik dan hidayah-Mu. Lembutkanlah hati kami untuk terus melaksanakan amal-amal perintah-Mu, berzikir kepada-Mu, berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang berilmu pengetahuan agama, orang yang melaksanakan perintah-perintah-Mu serta meninggalkan larangan-larangan-Mu, ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jauhkanlah kami daripada segala wabak dan penyakit, daripada sebarang musibah dan kecelakaan, ya Allah. Selamatkanlah kami daripada kejahatan makhluk-makhluk-Mu, ya Allah. Masukkanlah kami di kalangan orang yang Engkau tentukan kebaikan untuk kami, ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang mempunyai kesedaran terhadap pentingnya pembacaan Al-Quran, pentingnya pengajian hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Al-Quran dan hadis Nabi akan menyelamatkan kami daripada kesesatan, ya Allah. Ya walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih para pendengar yang dapat bersama pada malam ini, dan juga kepada sahabat saya Encik Fahmi yang membantu di dalam penyiaran dakwah ini. Semoga kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الغفور الشكور العلي الكبير